Saudara, 64.2% daripada populasi dewasa di negara ini telah menerima dos penggalak COVID-19 setakat semalam. Bagi populasi kanak-kanak berusia 5 hingga 11 tahun, sebanyak 29.9% atau 1,060,063 individu kumpulan itu telah menerima dos pertama vaksin COVID-19 melalui program imunisasi COVID-19 kebangsaan kanak-kanak PIC Kids. Sementara itu, bagi remaja berusia 12 hingga 17 tahun, sebanyak 91% telah melengkapkan vaksinasi mereka. Vaksinasi harian semalam pula menyaksikan sebanyak 68,624 dos vaksin diberi, menjadikan jumlah kumulatif pemberian dos vaksin di bawah program imunisasi COVID-19 kebangsaan PIK sebanyak 67,869,343.